kita nak pergi mana ni? Nak pergi Tokyo Disneyland. Tokyo Disneyland eh? Amma, betul ke? Betul. Oh. Amma vampire. Ibu, betul ke ibu? Betul. Kalau ayah pun tak tahulah. Ayah hari ni rasa macam tak fit. Rasa macam, bye-bye lah Disneyland. Oh, ni tempat souvenir kot. Dia? Indiana Jones tu. Tu satu karakter dalam dalam cerita Indiana Jones lah. Mama tak tengok. Mama banyak buka laptop je. Nak gambar depan ni ke signboard ni? Kenapa dia suruh pergi sana? Kena excited tak? Yeah. Excited tak? Nampak tu. Disneyland. Ini ride apa Amal? Huh? Ride apa ni? Pirates of the Caribbean. Ha, Caribbean. Oh, oh. Our first ride in Disneyland Tokyo. Wow. If ye be brave or fool enough to face a pirate's curse, proceed. Yes, ma'am. You'll never find the treasure without a look at this here map. And this lovely key to the treasure. Easy. Here I be, holding the treasure map and the key as well. Oh, we did.
ご覧ください、雄大なアフリカの大草原でも、ギリギリ島をまびいた心配そうじゃないですか。それもそのはず、本日のライオン一家の特別招待客はシマウマさん、明らかに嬉しそうではありません。あ、シマシマのシャツを着ている方、今すぐ隠れて、早く。あら、あの方たち、実は昨日の私のお客さん、私がお守りを忘れちゃったばっかりにいたんだ際なんです。ごめんなさいね。皆さんもラッキーですよ。今日はちゃんとお守り持ってきましたからね。皆さん、一体ここはどこなんでしょう。この神殿、もしかしたらジャングルの守り神を祀る伝説の神殿かもしれません。でもすごく怪しい雰囲気、なんだかちょっと怖いですね。あ、そうだ、私たちにはこのお守りがあったな。何かあればこのお守りが力を貸してくれるはず。勇気を出して進みましょう。はいでした。これからボートは狭い通路に入っていきます。安全のためボートから手を荷物は出さないようお願いします。またボートが船着き場に着いて、Bueno. Itu lama. Lepas naik train sampai lah hotel. Ini last ride. There is no way a train can to the hotel.Joining our tea party? Oh, I'm so excited. Allow me to elucidate the safety rules. Love you. Pening. Pening tak? Pening tak? Ibu muntah? Tak ada. Rasa macam ada orang cakap tadi, ada orang muntah tadi. To be in good health. To ride this castle carousel. I'm not going to.Let's go to Small World. Thank you.
Okay, alhamdulillah kita ambil apa makanan yang kita order online, Nani Cooking. Kita order online, kita jumpa dia atas nasihat daripada apa group Road to Japan dekat Facebook. So daripada situ kita contact, alhamdulillah kita berjaya order nasi ayam lah dekat area Disneyland. Tahu dekat Disneyland ada makanan halal Muslim friendly lah, bukan halal lah, Muslim friendly lah. Tapi yang ni insyaAllah lah, sebab yang ni memang direct cooking daripada orang Muslim kan, lagi confident insyaAllah. So kita makan dulu eh. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.